are you? Dah okay, no. Headpad is on. Macam mana nak kira on headpad? Boleh on meh? Okay, bong also 2. On. 5. Yeah, dah. Saya dah. Wow, nanti aja. Tapi I want the bong. Oh shit, why shit? Astaghfirullahaladzim. Kau, eh. Gambar. Ambil gambar. Eh. Oh my god, that's a long ha. Dia kejar you, Nus.